Ini surah ni dah selalu baca kan. Apa yang Allah nak bagi tahu? Kita dah terjemah kan. Kadang-kadang baca terjemah pun tak faham. Haji faham? Boleh faham? Kenapa Allah guna perkataan tentera? Dia sebenarnya manusia ni, bila dia hidup, dia nak benda yang paling utama dalam hidup dia nak apa? Ha? Apa-apa yang boleh menyelamatkannya daripada apa saja musibah. Satu, kan? Sama ada duit ke, orang ke, kuasa ke. Itu alat lah, tapi matlamat dia, dia diri dia selamat. Okey, yang kedua, apa yang manusia nak? Duk keluar pagi, balik petang, daripada muda sampai ketua. Apa manusia nak? Rezeki. Jadi subhanallah, Allah nak beritahu manusia ni, matlamat utama dia hidup secara umumnya dua aja. Pertama, dia nak cari perlindungan daripada apa saja musibah. Sama ada dengan duit ke, orang ke. Dan pelindung yang paling kuat, apa dia? Ha? Ah, subhanallah. Dia polis dengan tentera mana lebih kuat? Ha? Polis dengan tentera? Tentera lah. Sebab tentera ni dia mengawal apa? Satu negara daripada serangan musuh. Polis hanya menjaga perompak, pencuri kan. Pistol polis pun pistol kecil kan. Tentera alat dia, ha, jauh, jet pejuang kan, boleh tembak, boleh pergi jauh. Jadi manusia, pelindung manusia yang paling kuat ialah tentera. Sebab itulah Fir'aun menjadi kuat sebab apa? Tentera. Allah sebut apa? Tentera Fir'aun tu umpama apa? Dan kalau gunung, dia sebagai apa? Apa fungsi gunung kepada bumi? Pasak. Dalam bahasa Arab, dalam Al-Quran dia panggil apa pasak tu? Ha? Autad. Fir'aun pun, tentera Fir'aun tu bagi Fir'aun adalah seumpama gunung. Pemasak kepada kerajaan dan kuasa Fir'aun. Sebab tu Allah sebut dalam surah apa ni? Wa Fir'auna. Wa Fir'auna. Alam tara kaifa fa'ala rabbika bi'ad irama zatil imad allazi lam yukhlaq fil biladi wa samud allazi najabu sakhra bil wad wa fir'auna azil autad. Dia kena baca semua dari baru keluar ayat tu. Betul kan? Wa Fir'aun, dan Fir'aun yang mempunyai apa? Pasak-pasak. Sebab tu ahli tafsir sebahagian mentafsirkan pasak-pasak ni ialah apa? Tentera Fir'aun. Sebab tentera ni mengukuhkan kuasa dan kerajaan Fir'aun. Dan negara-negara mana pun sekarang, orang menjadi geron sebab apa? Sebab tentera, bukan sebab ekonomi kan? Sebab tu yang paling ditunjukkan apa dia? Kekuatan tentera. Bukan kekuatan produk dia. Kekuatan tentera. Iqra kitaballahi tarqa jinanahu wa tanal azim al-ajri wal-ghufran.